Seramai 3 suspek termasuk pasangan kekasih ditahan polis minggu lalu dalam beberapa serbuan berasingan di daerah timur laut kerana disyaki terlibat dalam sindiket pengedaran dadah di sekitar Tanjung Tokong dan Gelugur sejak Julai tahun lalu. Selain penahanan suspek berkenaan, polis turut merampas pelbagai jenis dadah seberat kira-kira 7.18 kilogram bernilai RM36,162 dalam serbuan pada 29 hingga 30 Disember lalu. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Sofian Santung berkata, suspek pertama yang bekerja sebagai juru teknik pemasangan talian internet ditahan pada 29 Disember lalu di Jalan Sultan Azlan Shah Gelugur kira-kira pukul 12.50 tengah hari. Menurut Sofian, menerusi pemeriksaan lanjut di dalam kereta suspek, polis merampas 3 paket plastik heroin seberat 1.37 kilogram. Mengulas lanjut, Sofian berkata susulan penahanan suspek pertama, polis menahan suspek kedua iaitu lelaki berusia 44 tahun yang bekerja sebagai pengawal keselamatan di tepi jalan perusahaan seberang Perai pukul 7.15 petang hari sama. Repeat, tambahnya wanita yang bekerja sebagai pembantu kedai merupakan janda anak tiga dan kekasih kepada suspek pertama. Ujarnya, hasil saringan air kencing mendapati 2 daripada suspek positif dadah serta mempunyai 2 rekod jenayah lampau melibatkan dadah serta jenayah.